Biru Atlantik. Bro, entah nak masuk baki berapa semua. Oh. Biasa slow motion. Tadi dia follow punya bidang position. Kena, kena. No, no, no. Yeah, but use. Lama nampak. Kena bawa. Kena bawa eh? Hmm. Kita consider kan shortcut sepatutnya tadi kan. Okay. Okay, so 3 budak gemuk ni makan dah sampai. So marilah kita mencubai makanan 3 budak gemuk ni. Sebab kan sis kita pun makan first time kan. So kita tengok macam mana rupa dia. Macam mana rupa dia kat KK eh? Macam mana rupa dia? Rupa. KK pernah rasa ke KK? Pernah. Pernah? Sedap lah? Sedap. Pedas. Macam mana? Cuba buat muka sikit macam mana. Sedap. Pedas. Kak Yati macam mana? Macam mana? Tak. Tak apalah, Kak Yati memang malu orangnya. Tak apa, tak apa. So nampak lah eh. So nasi ada ayam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Menjemput makannya kawan-kawan. Oh, ada cili apa? Cili padi sekali eh? Ke apa ni? Dah sedap lah. Kau? Sedap. Sedap. Sekicap dia. Masa dia punya apa? Dia punya tu lah. So, sekarang ni aku tengah saja pusing-pusing tengok kemah tadi. Tengok macam mana lah whether dia orang dah pasang ke belum. You know, tak ada salah satu yang aku kerja. So, kita dah kerja pun ini. Ni boleh rasa lah macam mana kalau PKP, zoo tak buka, keadaan tak buka. Kalau, you know, most of you guys tanya kan, apa jadi kalau, apa macam mana rupanya kalau zoo tak buka? Macam ni aja ni. Suruh kita gelak ke. So pun macam ni lah, boleh bawa bagi move secara free je. Mana-mana pun nak pergi boleh eh? Buka je buat nak. Okay, so kita nak review sikit makanan nasi 3 budak gemuk lah. Okay, nak review untuk nasi 3 budak gemuk. Saya boleh katakan sedap. 3 bintang tak adalah juga, 3 bintang. Dia selalu orang bagi bintang, berapa bintang? 5 bintang. 5 ke 5? 5 per 5 bintang? 5 per 5. Okay, saya boleh katakan 5 per 5 lah. Ha, okay lah. Sebab kan saya puas hati. Tak ada 3, bukan-bukan 5 eh. Sebabkan saya rasa puas hati juga. Sebabkan dia punya ayam. And dia bagi 3 ke 4 ayam tadi, saya lupa. And mereka dia puas hati juga. So good. Good one. Good food. Saya pernah try tadi first time eh. Memang saya suka. Saya boleh rasa macam saya nak cuba order lagi lah. So yeah, no worries. 3 budak gemuk memang kekal lah jadi budak gemuk. Okay. Apa aku nak tolong. Oh, okey, terbaik. Kau kan terbaik. Ish, tak boleh. Terbaik. Duit, duit sikit duit. Sen. Ah, just buka ni. Wait. You love the red one. You love the red one. Pull out your hand everybody. Yes, you have to wear it anywhere you like. Okay, tell me if it's not comfortable, huh? Is it comfortable? Okay. All right, sure. Thank you.
baby. Laju ni, Mat. Jangan lupa subscribe and share. Yes sir, let's go champion. Oh, going down baby.
air, laju air. Let's go. Yeah, boy.